Lamba je dia tua mampu. Oi, Blacky tembak oi. Yalah. Kau lagi. Bye bye. Cikgu jangan mati cikgu. Hey. Beruang lah. Cikgu bukan beruang lah. Dia tak kena dia beruang. Tak kena lah dia beruang. Biawak kot. Dia aligator. Ha, aligator kot. Aligator dengan buaya bukan sama ke? Hai aligator bukan buaya. Hey. Abis kalau kalau krokodil tu apa? Krokodil tu buaya. Aligator? Aligator. Ha. Aligator tu kau punya pakai tu aligator tu, aligator tu. Kepala lontong dia lah. Betul lah. Arigato lah. Saya arigato go sama. Ya, yeah, orang ah belah kanan ada full step belah kanan. Oh ni macam bot. Okey, okay, bot. Yo go. Bibi tak boleh lawan Black. Eh, ada orang full step ni. Ada orang kat dalam ni. Hello. Hello there. Bang. Leher dia tak boleh sikit. Dah bobok buat akhir kau orang. Ni aku step. Belum ada lagi. Ada kereta belakang. Ah, berhenti lereng ni ah. Berhenti lereng. Ah, dekat kereta belakang, belakang kereta dah satu. Mana eh? Bawa mana ni? Enemies ahead. Oi, Blacky tembak oi. Blacky tembak eh, terbukit. Oi, kenapa eh tukar gun? Ada orang eh Blacky ni. Baik. Tapi apa? Miss. Babies. Ada lagi dah lah. Ya. Ada gitu. Ya eh. Semua kat jago tu. Aku semua dah, aku semua dah. Ni depan aku. Aku 3 minit. Aku suka penuh eh. Gotcha bitch. No. Niat ingsun matak aji semar ngising. Goblok. Belakang ada open ah. Oh yo. Mantaplah. Habis ke? Belah kanan tu satu. Dah habis ya belah kanan tu. Kiri kanan pun habis lah. Kiri dia. Kiri telah. Eh, ada kereta belah kiri tu. Nampak awak? Nampak belah kiri tu. Satu tim nampak awak? Ada belakang. Mana pula? Sini. Tu nampak satu tim tu. Oh, ada orang belakang. Tiba. Satu. Ini dah muntun. Mark the location. Aku nak flank eh. Skidi. Boom. Ayo. Belakang ni. Tengah dulu. Ayo. Apa dia main? Ya, aku nak flank. Aku nak flank belakang tu. Boleh tak? Flank. Skidi. Boom. Okay. Cikgu jangan mati cikgu. Cikgu. Ya Allah cikgu. Sinilah cikgu. Skidi. Boom. Oi. Janganlah. Aduh. Tadi boleh. A few moments later. Oh my god. Mana buaya macam mana? Aku tak tahu. Aku bukan buaya. Boleh keluar masuk. Assalamualaikum, salam Khadira Faizal. Welcome to the stream. Kau selalu nak pakai DPF lah.
Sekejap, aku dapat kereta. Kereta ke? Torang. Enemies ahead. Ni orang, dalam ni ada orang. Kepala otak dia. Iklan ni sibuk lah. Itulah iklan ni kan. Tiba-tiba kan. Kuza, guna. Oh my god. Auto end tu. Wow. Oh hell no. Kau belakang pun punya. Shiwan Gaming, thank you for the like. Kasi bom dia. Bom kanan, diangkat kawan dia. Bom. Nope. Nope. Tak nak. Sekejap dulu. Nak lawan dengan dia. Hilang lagi woi. Aduh, janganlah tengah perang ni kau boleh hilang pula. Tensin. What am I gonna do? Woi, kejap ya, aku tak ada suara dulu. Hello? Dia push dah. Kejap. Elgato aku ni gila ni, kejap. Aku tak tahu kenapa kan. Hello? Kuza lah. Hello. Dia nak push you dah, Kuza. Ni. Lu. Tempat sana. Tak ni atas. Tapi apa? Hei. Oi. Ya, ada bom. Hello there. Bang. Bam. Hello. Bada bop boom pow. Rasanya seperti Anda menjadi Iron Man. Kepala otak dia. Tak tahu doh, Gyro gila doh. Sekarang kat F4A Plus ni aku tak tahu. Aku main scream tadi macam tu bhai. Tengah main tournament boleh jadi macam tu, kau bayangkan. Silakan kau, ada WhatsApp? Aku dengar. Oh iya, aku dengar. Hello guys. Bye-bye. Otto! Tiongkok. Nama dia. Oh, Korea siut. Oh my. Circle. 12 seconds later. Pop. Kanan, atas ada. Atas bukit tu. Dia paling atas ke apa? Tak pasti. Ada atas. Di atas tu. Really nigga? Play the waiting game. Apa benda nak dia buat tu? Tak guna serilu tu. Guna serilu tu. Masih sempat rilu, bye. Apa benda dia buat tu? Yo, Ostogo. Selamba je dia kill kat depan tu.
grip apa yang best? Laser okey ke? Laser close combat okey. Dia tinggi tu. Light grip ke angle pun boleh. Kuza healing, mana healing? Ah! Tak ramai healing. Aku rasa Remy tak pakai full lah dah. Itulah tu. Clumber je dia pun. One tap lah tu. Depan you je. Dia bukan kat atas. Dia kat level you je. Dia sama level you je. Gue. Dia turun. Bawah dah. Haiya. Assalamualaikum. Woi, dia pick buat apa? Itulah tu. Haiya. Dia cemaslah, janganlah marah dia. Selamba. Jadi ular depan Kuza eh. Tahan tadi. Dia heal dulu. Dia boleh heal dulu tu aku tak tahan tu. Sian Hazai, enemy rank ace macam bot je ni. Tak tahulah Kuza. Bukan ace lah guys. Kuza dah bapak conqueror dah ni. Pala dia 2000 damage. Yolah. We'll be right back.